So, untuk tajuk yang ionic equilibria ni ada ionic equilibria ni kita akan bincang tentang acid dan base. So, untuk permulaan you have to know what is acid and base. So, there are 3 definition that you need to know. Okay, different definition. Okay, yang ini ada siapa-siapa bagi nota yang ni kat kamu? Yeah, someone from the group. Ada. Yeah. Okay. So saya explain sikit lah. Kalau yang tak ada tolong snap. Okay. So there are acid and base. Acid and base. Okay. There are 3 definition according to the 3 peoples lah. Okay, there are Arrhenius, Bronsted-Lowry and Lewis. Okay, kalau Arrhenius, it will show, it will define as produce H plus or H3O plus in water. Okay, so base pula, it will produce OH minus in water. So this one according to Arrhenius. So senang nak ingat, kalau Arrhenius A stand for air, water. So dia mesti reaction tu dalam air lah. Okay, sampai kat situ. Sama ada hydrogen ion ataupun hydronium ion. Produce H plus or H3O plus in water or produce OH minus in water. Sebab tu kalau kita tengok NaOH kan, kalau kita tengok NaOH, cikgu kenapa dia tak derma H plus? Ataupun dia ni base, kenapa dia tak accept H plus? Dia NaOH ni dia lebih kepada Arrhenius punya definition sebab dia akan hasilkan OH minus. Okay, kalau yang terima H plus dengan donate H plus tu kita panggil Bronsted-Lowry. Okay, yang kita duk guna dalam syllabus tu Bronsted-Lowry nama dia. Okay, Bronsted-Lowry it show acid is the compound that donate H plus. H plus ni is known as proton. Nama lain dia ialah proton. Okay, the species remain is known as conjugate base ataupun the species the product is known as conjugate base. Maknanya kalau dia acid, bila dia derma H plus, yang tinggal tu produk dia tu is known as conjugate base. Okay, sampai kat situ ada apa-apa nak tanya saya? Miss? Yeah. What is species? Species is anything lah. Compound, ion. Okay. Benda. It refer to the thing. The species. Right. Okay. Base. Okay, untuk base pula, it will accept H plus or accept H plus, and the product form or the product remain is known as conjugate acid. Okay. While another definition of acid and base is Lewis, according to the Lewis. Okay, kalau Lewis kita tahulah kan, daripada dulu lagi kita tahu Lewis tu dia lebih kepada lone pair electron ni, dot electron. So, what is acid? So, acid accept a pair of electron. Dia terima sepasang elektron. Also, act as acidic. Dia punya behavior tu acid lah. So contohnya cation. Cation dia akan terima 2 elektron untuk achieve octet kan. Ataupun dia untuk stabil lah. Okay, incomplete and expanded.
benda yang incomplete dan expanded. Dia boleh menerima elektron. Okey, ataupun kalau untuk base dia lebih elektron. Donate a pair of electron. Contoh anion. Anion dia terlebih elektron, so dia boleh donate a pair of electron. Central atom has lone pair C ataupun multiple bond, C double bond ataupun C triple bond. C double bond ataupun C triple bond. Okey, so kita pergi kepada latihan. Okey, nombor 1A. Nombor 1A. What is define acid and base according to the Bronsted-Lowry theory? So, seperti yang dalam nota tu lah. Acid is the substance that donate H+. While base is the substance or the compound that accept H+. Okay. Acid, the compound that donate H+. While base, the compound that donate that accept H+. Okey, yang kedua. Okey, soalan yang kedua ialah identify conjugate acid pair in each of the following reaction. Yang ini saya selalu buat dalam masa tulis equation. Okey, kita tengok pasangan dia pasangan. Dia nak pair. Pasangan. Pair kat sini. Pair. So, untuk pair kita tengok. Okay, CH3 COO minus. So, pair dia yang mana? Pair produk dia. CH3COH. Yes. So, this is the pair. So, yang ini automatic lah pasangan yang ke atas ni. Okay. So, kalau kita define ini, this species accept H. So, ini terima H. Terima H plus ialah base. So, automatic this is base. It's known as base. Macam mana saya tahu base? Sebab dia terima H plus produk dia ni. Produk dia ni terima H plus. So, automatic this is conjugate. Nama dia. Produk dia tu kita letak perkataan conjugate je. Conjugate acid. Okay. Ada siapa-siapa nak tanya? Izzati? Tak ada. Okay. HCN. So automatic kalau ini base, yang ini acid. Tindak balas kimia ni kalau satu base automatic acid. Dia tak boleh base tindak balas dengan base. Acid dia tak boleh tindak balas dengan acid. So this is acid. So automatically tengok dia ini dia donate H+. Tengok pasangan dia telah hilang H+. So this is donate H+. So automatically this is conjugate. Conjugate tu hasil dia. Conjugate base. Okay. Ada apa-apa nak tanya? No. Okay. We go to the another one. So same goes to this one. Okay. Kalau kita buat pasangan dia. Okay. So ini HCOO3 minus. So produk dia dia ada sama kan? Dia sama tapi satu terima. Okay. Ni sama. Tapi satu lagi buang H. Okay. Ni hijau dengan ni.
So, kalau ini dia tambah H plus. Yang ini tolak H plus. So, menerima H plus, automatic this is base. And this is acid. Automatically, the base now, the pair now is known as conjugate acid. And the other one is known as conjugate base because it come from the acid. It come from the acid. Ya, Alia Jama keluar masuk. Internet lost ke? Internet lemah kat rumah? Lah, hai kesiannya. Okay. Okay, now kita pergi yang ini pula. HClO. So, kalau kita tengok, dia punya pasangan yang ada ClO jugalah. So, here. Ini pasangan dia. So, you kena tengok betul-betul lah. Okay. Yang ini ada N kan? So, ini pasangan produk dia yang ada N juga. Dia mesti hampir sama. Hampir sama. Okay, so yang ini kalau kita tengok pasangan daripada sini ke sini, dia telah hilang H plus. Manakala pasangan yang atas ni pula, okay, yang sebelah sini, dia telah bertambah tambah H plus. So yang ini bila dia hilang, automatic this is acid and this is base. The pair is base. Okay, so acid. So the product here is known as conjugate acid. Conjugate base, sorry. And the other one is conjugate acid. Dah habis. Ada siapa-siapa nak tanya? Tak ada. Okay. So itu je benda yang kita nak belajar lah untuk yang ini. So you kena tahu tindak balas minti antara acid and base and the product is depends. If it come from the acid, automatically the product is known as conjugate base. If it come from the strong acid, the product will become weak conjugate base. Dia kena berlawanan. Produk dia akan bersifat berlawanan. Okay? Boleh saya teruskan? Yeah, okay. Okay. Sifat dia akan berlawanan ya yang. Okay, kita pergi soalan C. Okay, kita dah settle A, B, C. Okay, now this is the another part. Write the formula for the conjugate base. Dia nak formula untuk conjugate base of the following Bronsted-Lowry. Okay, another word is Bronsted-Lowry. So Bronsted-Lowry conjugate base, it will accept H plus. Acid donate. Okay, yang ini dia nak conjugate base. Conjugate base dia akan terima lah kan. This is acid. This is acid. So dia akan buang H plus. Dia akan buang H plus. So dia nak formula untuk conjugate base. Dia nak formula untuk conjugate base. Okay, so kita tahu dia buang H plus. Okay, tengok produk yang pertama. HS. So dia buang okay, dia buang H, dia akan jadi apa? Acid. Donate kan? Betul lah, dia acid. Write the formula for the conjugate base for the following. Okay. Acid. Bila dia buang satu H, dia akan jadi apa? S. Okay. S. Okay.
So, kita nak check sekarang macam mana kita nak check nilai charge dia. Bila you dah pandai nanti, senanglah. Okay, so kita nak check, cara nak check dia. Okay, saya bagi tips. Okay, you ambil nilai asal ni keseluruhan, which is -1, -1, and then you tolak 1 hydrogen. This is minus H plus. Minus 1 H plus. Okay, so equal to berapa? -2. -2. So, we write the formula as 2 minus. Faham? Yeah, I get it. Okay. Now, we go to this one. This is acid. So, acid donate H plus. So, dia hilang 1 H. Hilang 1 H, dia akan jadi H2PO4. So, hilang 1 H. So, nak tahu dia punya charge? Kosong minus. Kenapa kosong? Kenapa kosong? There's no charge. Neutral charge. This is neutral charge. No charge lah. -1. Sebab ini adalah acid. So equal to -1. So when you write down, please make sure you write the number first. Follow the sign. Bila you nak tulis in terms of formula, you mesti tulis number dulu followed by sign. Same goes to this one. This one is 1 H is donate, so it will become H2O. Kita nak check betul ke H2O tu kosong? Okay, tengok Positive 1, the initial charge, -1 equal to 0. So that's why H2O is no charge. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tak ada. No. Okay, now we go to SCN. SCN, mana tadi SCN? Okay, we donate 1 each. So, it will become CN, only left. So, kita nak check berapa dia punya charge. 0 minus 1, so equal to -1. That's why the charge is negative. CN negative. Okay, here we have more hydrogen here. So it will become N2H4. So we have +1 from the initial charge, -1, so equal to 0. So this actually neutral molecule, N2H4. Ini penting bila you nak buat equation nanti. Bila kita tengok kan, kita nak buat equation tu, kita kena tahulah benda-benda ni. Okay, so here, we want to donate H. So normally kalau kita nak donate H, H ni mestilah yang bonded pada N. H yang bonded pada N, bukan pada C So the product is CH3 and H2. So plus 1 minus 1 equal to 0. So this is neutral. Okay, the another one. Okay, the product is CO3. Okay, tulis dulu CO3. So minus 1 minus 1 equal to -2. So here is 2 negative. Karbonat kan 2 negative. So this is untuk double check lah. Okay. Same goes to this one. We have C2H5OH. So actually we donate the H that bonded to O. Kita tak buang H yang bonded pada C. So the product is C2H5O. So 0 minus 1. So this is equal to -1. So the charge is negative. Okay, and the last one also same. Saya saja bagi latihan banyak kat sini. So ClO2. ClO2. Okay, so it will become
0 minus 1 equal to negative 1. So this is negative. Okay, write the conjugate acid. Okay, now this is the another one, conjugate acid. Dia nak conjugate acid. So automatically this is base. This is base. Sebab soalan dia nak untuk conjugate acid for the following bases. So base it will accept H plus. It will accept H plus. So kita akan tambah satu H. So it will become H2S. Okay, bila kita nak kira pula formula dia, dia akan dapat ini negatif 1 plus 1. Plus 1 ni refer to accept H plus. So equal to 0. So the charge is neutral. So same to this one. This one it will become NH4. Kita tahu charge dia positif. NH4 is a positive. Tapi kita nak check kan. So 0 plus 1 equal to 1. So that's why it will become positive 1. So here is C6H5COOH tambah 1. So negative 1 plus 1, that's why equal to 0. Okay, for water, when it become base, so it will accept H. So H3O. So 0 plus 1, positive 1. That's why the charge is positive. So now look at here, when the water become base, so automatically H3O plus is a conjugate acid. Acid dah, acid. Conjugate tu maksudnya produk tu. Dia dah jadi produk, asal dia daripada ni. So this is acid. This is base. Kenapa panggil conjugate tu? Sebab dia datang pada sini. Produk dia kita panggil conjugate. Tapi ini base lah. Ini base. So here, this is H. We added 1 H. So it will become H2O. Negative 1 plus 1 equal to 0. Another one, we have H3PO4. So negative 1 plus 1 also equal to 0. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Tak ada No. jelas okay. Yep. Okay, saya rasa and then nota yang ini semua dah salin kan? Which one? This one. Oh yeah. Dah salin kan? Yep. Yang ini nak snapshot ke? Tak nak. Semua dah ada dah. Ni dah snap. Michelle. Okay, the previous one also here. If you want to snap lah. Okay, done. Okay. Okay. Yang ini saya dah explain kan? Ke belum? No, I don't think so. Yang lain? Najwa Balkis? Saya dah explain belum yang ni? Belum, Miss. Ya ke? Okay. Salin dulu dah? Ni dah salin? Yeah. Yang lain? Sudah. Dah tersalin. Dah. Okay. Okay. So now we want to differentiate between acid
base and strong and weak. Okay, so saya bentuk dalam bentuk table kat sini lebih mudah untuk faham. Okay, so acid kita ada dua jenis, strong and base. Strong and weak, sorry. Strong and weak. Okay, so ini ciri-ciri dia lah. Ciri-ciri dia kita nak kenal. Sebab apa kita perlu kenal siapa strong, siapa weak? Sebab kita nak buat kira pH tu, yang kita belajar kira pH. If you cannot determine what is the type of substance, so we cannot determine the suitable procedure to calculate pH. So kena tahu. Okay, so untuk strong acid, untuk strong acid ialah HCl, HBr and HI. Yang ini kumpulan 17. Kumpulan 17. Ada iodine, ada Br, ada Cl. Kecuali HF. HF ni dikira asid lemah. Asid lemah. Because of the electronegativity, adalah macam-macam lah reason dia. Cuma kita tahu HF ni dia lemah. Okay. And then apa lagi ciri strong acid ni? Hydrohalic. Hydrohalic ni yang inilah tadi ni, hydrohalic. Group 17. Group 17. Okay, yang kedua, number of oxygen that bonded to H at C2 melebihi 2. Mesti melebihi 2. Ataupun oxoacid. Contoh HNO3. Ada lebih daripada 2. O tu ada 3 kat sini. Yang ini HClO4. Acid dia ada H, kita tahu dia acid. And then O yang ada tu lebih daripada 4. Okay. Ada siapa-siapa nak tanya? Miss? Ya, yang What about HCN? SCN. Hari tu saya ajar SCN. Saya kata apa? Okay. Now we go to Justin ni kadang-kadang ada juga dia lost tak adalah dia dengar semua. Betul tak Justin? Sometimes you ada jugalah you lost kat mana-mana I assume you kadang I thought there's supposed to be HCN near the weak acid in the notes. Ada. Kejap. Okay. Now we go to the weak acid. Okay, the weak acid, of course, HF, which is known as hydrohalic. Yang ini acceptable lah. Hanya HF sahaja weak. Okay, next is H. Is not bonded to O or halogen. H yang tak ada bonded dengan O, yang dalam group dia tu tak ada O, ataupun halogen. Dalam tu tak ada halogen. Contohnya SCN tu lah. CN, is it a halogen? Justin. CN ada halogen tak? CN, is it kumpulan halogen? CN. CN. CN, kita tahu dia ada H. It's not. Dia. Kita tahu dia ada H, and then CN ni adalah kumpulan halogen ke, saya tanya? Soalan saya. No. Okay, so dia bukan lah. Dia bukan strong lah. Dia ada O tak dalam ni? Dia ada O tak dalam ni? No. Tak ada. So, this is not strong acid. Automatically, this is a weak acid. Faham tak? Yeah, I get it now. Okay. Yang lain faham tak ni? Najwa Balkis? Faham. Faham. Okay. You tengok H ni automatic lah dia acid. Kita tahu dia acid. Cuma kita nak justify dia tu strong ke weak. Kita tengok. Pertama dia halogen tak? Tak. Okay.
Dia ada O tak? Tak. So automatic dia weak. Dia macam kita buat komputer jugalah. Tengok ada tak ni? Ni tak ada. Okay, dia justify akhirnya ialah bukan acid. So that is yang inilah tadi. SCN tu contoh dia. Okay, atau yang kedua, number of oxygen equal bersamaan dengan 2 or exceed by 1. Atau melebihi 1. 2, melebihi daripada 2 tu lah. Maksudnya, melebihi 1. Maksudnya 2 ke bawah lah. Ayat ni 2 ke bawah. Ayat ni less than 2. Less than 2, less or equal than 2. Less or equal than 2. Okay, contoh HNO2. Dia ada 2 je. 2 je automatic. Dia weak acid. Kalau lebih, strong. Macam tu. HClO, O dia tu 1 je. So, automatic weak. Carboxylic acid. Another one is carboxylic acid or any that have end with COOH. COOH which is weak acid. Okay, sampai kat situ ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Okay, base. Untuk base paling mudah. Kalau strong, dia mesti ada OH. OH. NaOH, KOH, BaOH. Semua yang ada OH. Automatic, it is strong base. Sodium hydroxide, sodium hydroxide, lithium hydroxide, potassium hydroxide, rubidium hydroxide. And it bonded to group 1 element. 1 and 2 lah. 2 pun boleh juga. Magnesium hydroxide. 1 and 2. Okay. Any oxide, strong base. Okay. Any oxide ni pun sama kan? Kita belajar dalam chapter 4. Chapter periodic table. Chapter periodic table dia group 1 and group 2. Magnesium oxide, barium oxide. Tapi kumpulan 1 dan kumpulan 2 sahajalah. Janganlah pula pergi tulis aluminium oxide. Aluminium oxide amphoteric. Aluminium tu amphoteric. Janganlah tulis chlorine oxide. Yang itu kumpulan 17. Tak boleh lah. Okey, sampai kat situ boleh? Yang pasti dia kumpulan 1, 2. 1, 2 ada OH ataupun ada O. Okey. Untuk kenal weak base pula pun mudah juga weak base. Weak base anything that has N, nitrogen. Ammonia, amine, any that has N. Automatically it will become weak base. Okey, kita try uji Ada beberapa orang ni. Alhamdulillah. Okey. So define strong acid, acid that completely dissociate. Is the compound that completely dissociate. Okay, macam yang kita duk buat-buat tu lah. Weak acid, strong acid. Strong acid. Weak acid is the compound that partially dissociate. Okay. Okay, kita minta Syafia Irdina. Okay. Classify each of the following compound as strong acid, strong base, weak acid or weak base. Okay, K2O. K2O. Dalam ni ada H tak? Tak ada. Tak ada. So, dia bukan acid lah. So, dia adalah? Strong base. Kenapa awak kata dia strong base? Apa reason dia? Sebab K. Sebab K kumpulan?
kumpulan 1. And then dia oxide. So this is strong base. Okay, good. Next, kita pergi Izati. Okay, Izati. Yang ini tengok beza dia. Yang ini KO. Yang ini ada H. So automatic dia apa Izati? Izati hilang. Tak nak bercakap. Izati hilang. Tak nak bercakap. Dia buat-buat lupa. Okay, Michelle tolong. Strong acid. Right. Betul. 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 Kenapa awak kata dia strong acid? Sebab dia O tu lebih pada 2. Okay, betul. Greater than 2. So this is strong. Strong acid. Thank you. Next, kita pergi yang ini. Auni Hayati. Okay. Apa ciri dominan dalam ni? Auni Hayati. Dia ada N. Dia ada N. So automatic dia Base. base. Strong or weak? Weak base. Weak base. Yes. Sebab dia ada N. Tengok. Benda-benda yang kita boleh tengok dominan dia. Ini disebabkan N. Yang ini sebab O dia 4. Okay. Ni. Izati. Ada tak ni? Suara tak ada ke apa? Tak ada speaker. Tak ada mic. Speaker pula dah. Mic tak ada. HBR ni apa? Izati. Hilang juga. Okay, Azim. Ya, Miss. Ni apa? Strong acid. Strong acid. Okay, ini kenapa reason dia? Kalau kawan tu ajar. Ada H dengan Br. Br ni kenapa? Kumpulan halogen. Kumpulan halogen ataupun kumpulan 17 kecuali iodin. Okey, Alia, yang ini? Alia, awak ada kan? Strong acid. Strong acid. Kenapa awak kata dia strong acid? Macam mana awak tahu dia acid? Sebab ada oksigen dengan klorin. Ada oksigen dengan klorin, automatik dia strong acid. Oksigen dengan klorin, strong acid. Miss, weak acid. Weak acid pula dah. Tak, soalan saya mudah je. Macam mana awak tahu dia acid? Tahu dia acid dulu. Acid atau base tu. Macam mana awak differentiate? Macam mana kita tahu benda ni acid bukan base? Kita nak tahu dia acid base dulu. Macam mana awak tahu dia acid? Oh, Alia. Buat-buat lagging ke apa? Syafia Idina, macam mana nak tahu dia ni acid atau base? Sebab ada H. Yes, good. Because dia ada H. H tu yang menyebabkan dia acid. Okay, sekarang ni macam mana nak tahu dia strong ke weak? The oxygen number. The oxygen number. So this is only one oxygen. So it's a weak or strong? It's weak. Weak. Okay. So same goes to this one. This one, it has H. So H, we know this is acid. And it has COOH. So automatically this is carboxylic. So this is weak. Carboxylic. Okay, next.
The last one. HF. HF. Dia ada H, so we know this is acid. And this has halogen. Azim, kalau yang ini ada halogen juga. So, dia strong ke weak? Weak. Dia weak. Yang ini exceptional. Weak acid. Dia weak acid. This is exceptional. Okay, yang ini ada H. H kat mana? H dia kat belakang. Tapi dia lebih kepada OH. So, jelas lagi nyata. Auni Hayati? Base. Base. Strong or weak? Strong or weak? Strong. Strong base. Strong base. Strong base. Sebab ini group 2. Okay, dah siap.